Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang dihormati Dr. Izzuan Muhammad Mahmud selaku pencara untuk subjek asas kaunseling dan pengurusan bakat. Okey, untuk tajuk kumpulan kami ialah pendekatan kaunseling dalam mengurangkan masalah konten sekolah. Kami terdiri daripada 8 orang ahli. Baiklah untuk menerangkan tajuk uh, berkaitan dengan masalah ponting terdapat beberapa isi kandungan okey yang pertama pengenalan kedua isu ataupun permasalahan kajian ketiga kajian-kajian lepas keempat perbincangan kajian kelima implikasi dan cadangan dan terakhir kesimpulan Baiklah assalamualaikum. Saya akan menerangkan bahagian pengenalan. Untuk pengenalan ada beberapa perkara yang kita akan a uh, lihat. Okey, yang pertama definisi ponting. Okey, definisi ponting membawa maksud bahawa pelajar tidak hadir ke sekolah tanpa sebab sah atau kebenaran. Kemudian ponting ni boleh berlaku dalam pelbagai bentuk a uh, seperti contohnya pelajar tu tidak hadir sehari penuh tidak hadir, kemudian separuh waktu jadi hadir separuh waktu lagi tidak hadir. Kemudian dia a uh, kelas tidak hadir kesemuanya ataupun ketinggalan kelaslah. Okey kemudian kita kena lihat pula uh, masalah ponteng ni daripada konteks kaunseling. Okey kenapa? tujuan untuk mengenal pasti punca ponteng serta membantu pelajar membangunkan sikap yang lebih positif terhadap kehadiran ke sekolah. Kemudian kita lihat pula faktor-faktor dia. Kemungkinan besar daripada tekanan akademik, uh, pengaruh rakan sebaya, masalah keluarga ataupun kurang motivasi belajar. Kemudian kita lihat pula stat statistik Kementerian Pelajaran Malaysia terhadap masalah ponteng ni. Uh, kita dapati dekat sini 2021 ataupun 2024 kita meningkat daripada 2017. 2017 kita uh, mengalami masalah ponting sebanyak satu perpuluhan empat peratus sahaja tetapi uh, 2023 dan 2024 meningkat sehingga tiga lima sembilan peratus. Jadi masalah ponting ni semakin lama meningkatlah uh, melalui statistik daripada KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Aisyah bin Kiakli. Saya teruskan pembentangan dengan isu yang melibatkan masalah ponting sekolah. Antara isu yang pertama ialah berlaku kadar peningkatan ponten sekolah sama ada di sekolah rendah maupun di sekolah menengah. Pihak KPM iaitu Kementerian Pendidikan Malaysia telah merekodkan sebanyak 3.59% pelajar telah terlibat dengan gejala ponti sekolah. Hal ini disebabkan oleh faktor diri sendiri, faktor ibu bapa, faktor ibu guru ataupun sikap guru itu sendiri, faktor dan dan juga faktor kemudahan sekolah. Isu yang seterusnya ialah isu kekurangan sokongan psikososial dan juga moral di mana murid-murid mudah terikut dan terpengaruh dengan aktiviti-aktiviti yang tidak biasa mereka lakukan. Kebanyakan daripada mereka akan merasa tertekan dan terkongkong apabila perlu sentiasa berada di rumah dan juga di sekolah. Maka mereka akan mengambil kesempatan dan bergiat aa, dengan perkara-perkara yang negatif dan juga tidak berfaedah. Oleh itu, ibu bapa dan juga guru perlu cakna terhadap pelajar ataupun anak sendiri dalam uh, pembentukan sosial dan emosi pelajar. Antara isu yang ketiga ialah persepsi pelajar terhadap sesi kaunseling yang boleh uh, menjadi faktor penghalang kepada keberkesanan dan manfaat daripada sesi kaunseling hal ini disebabkan oleh pandangan serong uh, yang ditunjukkan uh, oleh kaunselor uh, menyebabkan pelajar-pelajar yang terlibat dengan gejala ponteng sekolah merasa malu dan segan uh, untuk berkongsi dan mendapatkan bimbingan dan kaunseling di sekolah berkenaan dan yang terakhir ialah kaunselor kurang profesional. Sebagaimana yang kita ketahui, kaunselor kaunselor di sekolah memainkan peranan yang penting untuk menangani gejala ponting sekolah ataupun isu-isu yang berlaku di sekolah. Oleh itu, apabila kaunselor sendiri tidak berkemahiran ataupun tidak profesional untuk menjalankan sesi kaunseling atau menjalankan interven intervensi intervensi yang terbaik, hmm. maka uh, pelajar tidak akan berminat untuk mendapatkan khidmat kaunseling hal, uh, hal ini boleh disebabkan oleh uh, kaunselor uh, kurang empati, kurang sensitif, tidak bersikap terbuka ataupun tidak menjaga kerahsiaan yang menjadi faktor utama uh, pelajar tidak mempercayai dan enggan menjalankan sesi kaunseling bersama kaunselor. Sekian itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Fatin Nabila binti Muhammad Aris. Saya akan membentangkan kajian lepas yang pertama kajian oleh Siti Hajar yang menunjukkan empat perkara yang mempengaruhi gejala ponteng sekolah iaitu umur, persekitaran pelajar, keluarga dan personaliti, prosedur peraturan sekolah dan intervensi program seperti kaunseling individu, kaunseling kelompok dan program bersama komuniti sekolah antara perkara yang dibahaskan di dalam kajian ini. Yang kedua kajian oleh Rogers Becker yang mengenai gejala ponteng sekolah kerana pelajar yang bertindak untuk tidak datang ke sekolah kerana tidak mahu berhadapan dengan guru disiplin. Kajian ini mengusahakan pendekatan seperti sesi kaunseling antara kaunselor dan pelajar, kolaborasi antara pihak polis dan kerjasama daripada ibu bapa dan yang ketiga kajian oleh Nur Sabiha Roslan dalam meneroka intervensi yang boleh dilakukan oleh pihak kaunselor sekolah dalam menangani masalah pelajar ponting sekolah. Pertemuan bersemuka yang diadakan dengan pelajar sekolah membolehkan perolehan maklumat terus daripada pelajar, membahagikan pelajar dalam kelompok, mendapatkan maklumat latar belakang pelajar, meneroka peluang kerjaya dan laluan masa depan bersama pelajar serta membincangkan faktor-faktor yang menyumbang kepada pelajar ponteng sekolah. Seterusnya, kita pergi kepada perbincangan. Sebagai pengenalan, masalah ponteng sekolah merupakan isu yang serius yang memerlukan perhatian pelbagai pihak. Pendekatan kaunseling dilihat sebagai satu kaedah yang berkesan dalam mengenal pasti punca masalah serta membimbing pelajar ke arah perubahan tingkah laku yang lebih positif. Kaunseling memberi ruang kepada pelajar meluahkan perasaan, memahami diri mereka dan membentuk kesedaran tentang kepentingan hadir ke sekolah. Kita pergi kepada kaunseling individu. Kaunseling individu membolehkan pelajar berbicara secara terbuka tanpa tekanan. Kaunselor menggunakan teknik seperti terapi kognitif tingkah laku untuk membantu pelajar menggantikan pemikiran negatif dengan pemikiran yang lebih sihat. Ini kerana ramai pelajar ponteng akibat tekanan akademik, konflik keluarga atau pengaruh rakan sebaya. Dengan sokongan kaunselor, pelajar dapat membina daya tahan dan motivasi untuk hadir ke sekolah serta mencapai kejayaan peribadi peribadi dan juga akademik. Seterusnya, kaunseling kelompok. Melalui kaunseling kelompok, pelajar yang menghadapi masalah yang sama dapat berkongsi pengalaman dan memberi sokongan antara satu sama lain. Ini membina semangat kebersamaan dan membantu pelajar berasa kurang keseorangan. Sesi ini juga melatih kemahiran sosial seperti komunikasi, empathy dan juga kerjasama yang sangat penting dalam kehidupan seharian dan pembelajaran. Seterusnya yang keempat, kaunseling keluarga. Peranan ibu bapa sangat penting dalam menangani ponteng sekolah. Sesi kaunseling keluarga memberi kesedaran kepada ibu bapa tentang pentingnya pelibatan mereka dalam pendidikan anak-anak. Ia juga membantu memperbaiki komunikasi keluarga serta membina suasana rumah yang lebih menyokong kepada ke arah pembelajaran. Baiklah, seterusnya adalah peranan pihak sekolah. Sekolah perlu pantau kehadiran pelajar melalui sistem yang cekap seperti kad perangkan waktu. Perkara ini akan membantu untuk mengenal pasti pelajar yang kerap ponteng dan boleh mengambil tindakan awal. Laporan kehadiran adalah perlu untuk uh, diberikan kepada ibu bapa bagi meningkatkan kesedaran dan tanggungjawab mereka. Kerjasama antara sekolah dan ibu bapa adalah penting untuk kawal uh, kehadiran pelajar. Selain itu, kelas pemulihan atau bimbingan. Pelajar yang lemah perlu dibantu melalui kelas pemulihan. Hal ini kerana ramai pelajar yang ponteng kerana tidak faham sesuatu pelajaran dan hilang motivasi. Bimbingan yang sesuai perlulah uh, untuk membantu mereka memahami dan semakin yakin untuk belajar. Perkara ini boleh menggalakkan mereka untuk hadir ke sekolah. Seterusnya adalah sistem ganjaran dan hukuman. Ganjaran seperti sijil dan hadiah boleh menggalakkan kehadiran pelajar. Pelajar yang ponteng perlu diberikan intervensi seperti kaunseling dan gabungan ganjaran dan tindakan dapat mewujudkan disiplin yang lebih baik. Dan terakhir sekali adalah kerjasama daripada pelbagai pihak. Masalah ponteng boleh ditangani apabila uh, adanya uh, sokongan daripada ibu bapa, rakan sebaya, sekolah dan juga masyarakat. Hal ini kerana setiap pihak memainkan peranan yang penting untuk memantau dan untuk menyokong pelajar. Dan kerjasama ini dapat membantu meningkatkan kehadiran dan mengelakkan kececeran pelajar, terutamanya dalam aktiviti ponteng sekolah. Masalah ponteng sekolah memberi implikasi besar kepada pelajar, sekolah, keluarga dan masyarakat. Bagi pelajar, mereka berisiko mengalami kejatuhan prestasi akademik dan akhirnya tercicir daripada sistem pendidikan. Disiplin juga terjejas, malah lebih membimbangkan mereka mudah terjelumus dalam gejala sosial seperti dadah dan jenayah. Ini tentunya memberi kesan kepada masa depan mereka. Bagi sekolah, Kadar ponteng yang tinggi boleh menjejaskan imej institusi. Guru pula terpaksa menanggung beban tambahan untuk memantau dan membimbing pelajar bermasalah sekaligus mengganggu suasana pembelajaran secara keseluruhan. Dari segi keluarga, ponteng sekolah boleh merenggangkan hubungan ibu bapa dan anak. Ibu bapa akan mengalami tekanan emosi serta kewangan dalam usaha membimbing anak-anak mereka ke arah yang betul akhir sekali masyarakat dan negara juga turut terkesan kadar jenayah mungkin meningkat apabila pelajar terlibat dengan aktiviti negatif selain itu negara akan kekurangan tenaga kerja berkemahiran sekaligus membantu pembangunan ekonomi dan memaksa kerajaan menanggung kos intervensi sosial yang tinggi kesimpulannya masalah konten sekolah bukan hanya isu pelajar semata-mata tetapi tanggungjawab bersama untuk ditangani. Seterusnya, saya akan meneruskan pembentangan mengenai cadangan yang boleh digunakan dalam mengatasi masalah konten sekolah. Cadangan yang pertama adalah peningkatan program kaunseling di sekolah. Untuk menangani masalah konten, program kaunseling sekolah perlu diperkasa dengan latihan berterusan kepada kaunselor dan juga sesi kaunseling yang berkala untuk semua pelajar. Pendekatan proaktif ini dapat membantu mengesan dan juga mencegah poteng dengan lebih awal. Cadangan yang kedua adalah dengan penglibatan ibu bapa. Ibu bapa berperanan penting untuk menangani poteng sekolah dengan berkomunikasi, memantau akademik dan memberi sokongan emosi kepada anak-anak mereka. Sekolah pula boleh membantu melalui kaunseling dan kempen kesedaran untuk mengesan tanda awal dan bertindak dengan segera. Cadangan yang ketiga adalah dengan penyediaan aktiviti kurikulum yang menarik. Dengan adanya aktiviti kurikulum seperti sukan, seni dan muzik, ia dapat membina sasiah dan meningkatkan keyakinan dan juga mendorong pelajar untuk hadir ke sekolah dengan lebih konsisten. Dan cadangan yang terakhir adalah langkah intervensi. Pelajar yang lemah boleh dibantu melalui melalui bimbingan, kaunseling dan kurikulum yang fleksibel bagi mengurangkan tekanan dan juga menggalakkan kehadiran mereka ke sekolah. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Okay. Seterusnya, kesimpulan. Apa yang dapat disimpulkan dalam penulisan kajian kali ini adalah pendekatan kaunseling sangat penting dalam mengurangkan masalah konting. Kaunselor bertanggungjawab membantu pelajar pasti punca ketidakhadiran mereka dan haruslah memberi sokongan sama ada melalui sesi kaunseling secara individu ataupun berkelompok. Kajian juga menunjukkan bahawa intervensi yang bersesuaian seperti mengadakan program motivasi dan kerjasama antara kaunselor, ibu bapa dan guru amatlah diperlukan. Faktor seperti latar belakang dan persekitaran Uh, keluarga dan hubungan dengan guru juga perlu diteliti. Walaupun cabaran untuk menangani masalah ponting ni masih wujud tetapi pendekatan kaunseling yang berkesan mampu menjadi salah satu usaha ke arah mengurangkan isu ponting sekolah. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian terima kasih.